Rabbi Firli wa tuba alaiya innaka anta rahim Kita habis kat mana? Kita nak masuk bahagian wudhu Satu perkara yang kita nak sebutkan Satu perkara yang kita nak sebutkan Yang mana sangat penting eh yang mana banyak orang tak tahu sedangkan sebenarnya saya sendiri pun tak tahu sampai diajar kita waktu salat maghrib ni kalau dalam madhab syafi'i dalam madhab syafi'i waktu salat maghrib habis apabila hilang cahaya merah jika gab syafaq ahmar maka akan uh, selesai waktu salat maghrib Apabila selesai, apabila telah hilang cahaya matahari yang merah-merah, dia akan habis waktu maghrib. Kalau bahasa Inggeris bagai red twilight. Bayang-bayang um, merah. Dia dalam matahari ni mula-mula lepas terbenam dia akan uh, kuning, merah lepas tu dia akan putih. Dalam mazhab Syafi'i bila merah dah hilang dah habis waktu maghrib. Baik. Kita tak tunggu sampai gelap baru masuk waktu Isyak. Kita tak tunggu sampai 100% gelap baru masuk waktu Isyak. Ada pula kalau mazhab Syafi'i, mazhab Hanafi. Okey, mazhab Syafi'i, Hambali dan juga Maliki. Apabila hilang bayang-bayang merah, maka akan selesai waktu Maghrib. Okey. Dan ia berbeza dari satu negara ke negara yang lain Kadang-kadang ada sebahagian negara khususnya bila datang musim Maka akan panjang waktu bayang-bayang merah dia Cahaya merah dia Red twilight dia panggil bahasa Inggeris Bahasa Melayu apa? Twilight apa? Mega ha? Mega Mega merah Okey, mega merah Betul eh? Setuju? Setuju Sah, sah jadi mega merah tu bila hilang akan selesai waktu maghrib. Tapi yang sekarang yang kita lakukan waktu salat insya masuk bila dah betul-betul hitam. Kenapa pula macam itu? Okey, sekarang kita kena faham. Mazhab Syafi'i, Maliki, Hanbali dan Hanafi semua empat mazhab ni akan selesai waktu maghrib bila hilang mega merah okey tetapi dalam mazhab syafi'i dalam mazhab maliki dalam mazhab hanbali akan masuk waktu isyak setelah selesai waktu maghrib yani bila mega merah hilang terus masuk waktu solat isyak dalam madhab Hanafi, waktu isyak tak akan masuk, melainkan dah betul gelap gelita Selepas megah merah hilang, ada pula cahaya putih. Megah putih? Tak tahu? Selepas megah merah hilang, akan ada cahaya putih. Dalam madhab Hanafi, waktu isyak akan masuk bila putih itu hilang. Okey, mana yang betul bila betul-betul dah hitam. Bila betul-betul dah gelap. Jadi, sekarang ni pula kebanyakan jadual waktu salat dia waktu isyak dia bergantung kepada waktu isyak dalam mazhab Hanafi. Bukan mazhab Syafi'i ataupun hambali ataupun Maliki. Maknanya Waktu salat di antara Maghrib dan Isyak Kalau kita mengikutkan jadual Dia orang mengatakan ada lebih kurang dalam 1 jam 10 minit Lebih kurang eh Kadang-kadang lebih sikit, kadang-kadang kurang sikit Tetapi kita kena faham Waktu Maghrib selesai dalam masa 50 minit atau 55 minit bagi tempat Malaysia dan Singapura dan negara-negara yang sama waktu dengannya. Jadi maknanya kita kalau nak solat maghrib kita mesti lakukan dalam masa 50 minit selepas azan. Ini perkara penting sekali ya. Kita kita hati-hati. Kenapa kita tak tahu apa nak buat? Tak ada orang ajar. Oh ini tak kasih tahu. Kenapa dia ni tak tahu? Ah ha, kalau siapa yang belajar astronomi kait dengan ilmu syariah maka dia akan faham benda ni. Tamam. Astronomi mesti dikaitkan dengan ilmu syariah Baru boleh tentukan waktu Baru boleh tentukan tarikh Kesilapan beberapa orang adalah apabila mereka mengambil astronomi sahaja Kemudian mereka tak memakai syariah untuk membuat apa-apa perkara Atau memakai syariah sahaja tak nak pakai astronomi Dia cakap, dia cakap dia tahu, dia tahu mengajar Hil, Masuk waktu ma isyak apabila hilang mega merah Bila masuk? waktu itu, oh sekarang dia tak faham pasal apa bahagian astronomi dia tak faham jadi siapa-siapa yang faham bahagian astronomi dia akan faham bab ni jadi kita kena berhati-hati kalau kita nak lakukan salat maghrib mesti lakukan dalam masa 50 minit selepas azan maghrib kalau dekat Malaysia kalau dekat tempat-tempat lain ikut musim kadang-kadang tambah panjang kadang-kadang jadi terlalu pendek jadi kita mesti berhati-hati. Kalau nak niat jamak, Takhir Maksudnya mesti niat takhir Sebelum habis waktu maghrib Yang ini dalam masa 50 minit Apa-apa solat maghrib yang dilakukan selepas 50 minit itu dah kira qadak Dia tak kira adab. Dia kira qadak Jadi ini satu perkara yang kita mesti berhati-hati Jangan kita pandai-pandai cakap Oh maghrib belum habis. Kenapa? Pasal waktu isyak belum masuk. Itu memang betul. Perkataan tu memang betul. Memang betul maghrib takkan habis kalau isyak belum masuk. Tetapi masalahnya mazhab masalah Syafi'i isyak masuk sebelum apa yang ke dalam dalam jadual. Ha, jadi itu yang kita kena faham. Dalam masa yang sama adalah sunnah kita lambatkan solat isyak sampai dah betul-betul gelap. Jadi yang jadual-jadual yang diuruskan atau disusunkan untuk waktu maghrib, untuk waktu isya adalah jadual mengikut madhab Hanafi. Tamam. Habib Firli waktu baalaya inna ka anta tawabur rahim. Jadi kita mesti berhati-hati dalam bab ni. Siapa-siapa yang agak-agak tak faham atau siapa-siapa yang ragu-ragu, terfadl belajar bab waktu salat dalam fikih. Kemudian pergi belajar astronomi. Ah ha, nanti dia faham. Siapa-siapa yang kalau nak nak kritik tanpa ada ilmu, kita tak kita tak mengalu-alukan. Siapa-siapa yang nak kritik dengan ilmu, تفضل. Lepas dia belajar baru dia tahu sama ada benda ni betul ataupun tidak. Rabbighfirli wa tub 'alayya innaka anta tawwabur rahim. Kemudian fardu-fardu wuduk, kita minta Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjadikan kita antara orang-orang yang sentiasa dalam dan wuduk. Wuduk zahir dan wuduk batin Kita kalau mencuci anggota kita Kita berniat agar mencuci anggota Ruh kita juga Jadi kita akan sentiasa dalam keadaan suci Zahir dan batin Rabbil firli wa tuba alaiya inna kan rahim Fardu wuduk enam perkara Yang pertama sekali niat di dalam madhab syafi'i semua ibadah perlu kepada niat. Semua ibadah perlu kepada niat. Apa-apa ibadah yang tidak ada niat tidak sah. Di dalam mazhab Syafi'i. Apa-apa ibadah yang tak ada niat tidak sah. Kalau kita nak lakukan salat sewaktu kita dah kita okey bila pula tempat kita melakukan niat Tempat kita melakukan niat adalah pada tempat kita melakukan perkara yang pertama di dalam perkara fardu tersebut. Kita melakukan niat bila kita melakukan perkara pertama yang fardu dalam perkara tersebut. Contohnya kalau di dalam wuduk kita melakukan niat. Fardu yang pertama kita katakan niat. Yang kedua adalah mencuci muka. Jadi kita melakukan niat Mengambil wuduk sewaktu kita cuci muka. Bila kita tengah cuci muka, kita kata, Nawaitu raf'al hadathil asgar lillahi ta'ala. Ataupun kita kata, nawaitu wuduk lillahi ta'ala. Tamam. Apabila kita sedang cuci muka, itu yang kita niatkan, Aku mengambil wuduk kerana Allah Ta'ala. Okey? Situ tempat kita meletakkan niat. Situ tempat kita meletakkan niat. Kalau kita mandi hadas besar di mana kita melakukan niat apabila salah satu daripada anggota badan kita dah mula kena air Sama-sama dengan kena air tu kita niat. Atau lambat sikit daripada kena air, lepas kena air baru kita niat pun tak apa. Ini benda yang sangat penting. Kita melakukan niat bila kita dah masuk dalam melakukan fardu perkara tersebut. Sambil kita cuci muka, nawaitu raf'al hadathil asghari lillahi taala. Apa nawaitul wudu' taala. Kalau kita tengah mandi hadas, kalau tempat pertama kita cuci kepala, maka apabila cuci kepala itulah kita niat ambil hadas besar. Kalau kita tempat, kalau kali pertama kita cuci sebelah-sebelah kanan apabila kita ambil hadas besar, maka apabila jatuh air dalam badan, terus kita niat. Tamam. Begitu niat dalam mazhab syafi'i. Kalau kita melakukan salat, kat mana kita niat? Apabila kita dah angkat takbir. Kita niat, aku sahaja aku salat zuhur empat rakaat kerana Allah Ta'ala maka apabila dia kata Allahu Akbar bila dia kata Allah sebelum dia masuk Akbar dalam Allah tu dalam hati dia aku solat duhur empat rakaat kerana Allah Ta'ala Wa Akbar Okay, itu dalam madhab syafi'i tapi apa kenapa pula aku nak baca niat sebelum solat Nawai ayish usalli fardhu dhuhr ya arba' raka'ati dada'an lillahi ta'ala imaman aw ma'muman mustaqbil al-qiblah lillahi ta'ala Itu untuk mengingatkan kita agar masa kita ambil takbir tu kita lakukan niat dengan mudah. Pasal apa? Kita dah sebutkan sebelum solat jadi dia akan bantu kita apabila kita nak takbir. Susah. Baik, ulama-ulama berkata kalau kita nak kita boleh niatkan macam ini. Sebelum salat kita katakan Sahaja aku salat Isya empat rakaat kerana Allah Ta'ala Baik, apabila kita takbir Kita kata apa? Nawaitu salatal madhukurah Sahaja aku niat uh, ish, Aku niat Untuk salat yang tersebut Salat yang tersebut apa? Yang kita dah sebutkan tadi Maknanya sebelum salat Sahaja aku salat Isya empat rakaat kerana Allah Ta'ala Apabila dia angkat takbir aku niat solat tersebut ataupun aku niat solat yang aku sebutkan tadi Allahu oh akbar. Cukup. Okey. Ingat lagi sekali dalam dalam mazhab Syafie apa-apa ibadah mesti diikuti dalam niat. Dan tempat niat itu adalah apabila perkara pertama kita masuk di dalam perkara tersebut ibadah tersebut. Situ tempat kita lakukan niat dalam mazhab Syafi'i. Rabbi firli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Dan ingat dalam mazhab Syafi'i semua ibadah tanpa niat tidak sah. Semua ibadah tanpa niat tidak sah. Tamam. Jadi kita mesti melakukan melakukan niat. Baik, Sekarang aku dah belajar. Tapi sebelum ni macam mana aku tak tahu. Ha? Aku tak tahu. Aku pun tak pernah buat. Yang aku tahu, aku belajar kat sekolah rendah. Usalli fardu zuhri arba'a raka'atin ada'an lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Itu je aku belajar. Dan aku melakukan dah 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun aku dah lakukan perkara tersebut. Bagaimana solat aku tak sah ke? Kalau ikutkan dalam mazhab syafi'i, memang tak sah. Tapi, Alhamdulillah, Islam tu luas. Dan sekarang kita boleh faham berahmat perbezaan ulama dan mazhab-mazhab. Kalau di dalam mazhab Hanafi, segala apa ibadah pun kita tak perlu lakukan niat. Melainkan haji. Tamam. Dan juga lagi satu perkara, tak silap saya puasa. Di dalam mazhab Hanafi, perlu niat kepada dua perkara sahaja. Di dalam haji dan juga di dalam puasa. Selain daripada Dua perkara tersebut di dalam mazhab Hanafi tak perlu lakukan niat. Beliau mengambil pendapat Ibn Mas'ud dan Ibn Abbas radhiyallahu anhuma yang dia berkatakan bahawa Islam ni sudah mencukupi daripada semua jenis niat. Islam ni dah ambil tempat semua niat. Maknanya kalau kita main sembahyang kita Allahu Akbar masuk sembahyang terus tak niat pun sah. Tapi itu dalam mazhab Hanafi. Kita semua mazhab Syafi'i. Kalau kita tak lakukan apa yang seperti Uh, dikatakan oleh Imam Syafi'i dalam waktu yang lepas Maka insyaAllah Allah terima kita Dari segi madhab Hanafi Tetapi sekarang kita dah belajar Kita mesti lakukan niat ha, Jangan tinggalkan Itu tempat kita lakukan niat Apabila Dan tempat niat ni dalam hati Bukan setakat sebut sahaja Kalau setakat sebut sahaja tapi hati tak hadir Itu bukan niat Jadi kita mesti hadir dalam madhab syafi'i apabila kita nak salat tu kita mesti tahu salat apa berapa rakaat yang kita lakukan. Itu yang paling penting sekali. Itu tempat niat. Mahallun niat. Dari perkara yang pertama di dalam wudhu adalah niat. Ha? Perkara yang kedua adalah membasuh muka. Ini benda yang fardu. Eh? Ini benda-benda yang fardu. Mata Nabi ada mata Nabi Syuja Ada mata Nabi Syuja kat rumah ke apa Siapa ada mata Nabi Syuja Ada Nanti minggu depan bawa Boleh ha? Bersi boleh, bahasa si Melayu ada bahasa si Melayu boleh, Bersi boleh Bersi Arab boleh Bahasa Urdu tak boleh Minta maaf Jadi Pertama sekali niat ini kita cerita pasal fardu-fardu wudu Ha, kita minta Abi Sujak pasal apa? Kita nak pun tahu bahagian sunat-sunat wuduk -sunat juga. Ha, bahagian-bahagian sunat-sunat wuduk. Dan Abi Sujak masya-Allah, ringkasan dia sangat baik. Dia konsentrat. dia punya ringkasan dia pasal tu saya nak ambil daripada Abi Sujak. Kita dah belajar Abi Sujak. Jadi, yang perkara yang kedua adalah membasuh muka dan batasnya dari kebiasaan tempat tumbuhnya rambut kepala hingga tulang dagu. Manakala Lebarnya dari kuping telinga ke kuping telinga yang lain. Okey. Sekarang ni mana tempat kita ambil wuduk? Okey, kita cerita pasal muka. Mana muka? Kita kata ambil wuduk, yang pertama sekali yang fardunya adalah muka. Mana muka? First sekali kita tengok tempat kebiasaan keluar rambut. Bukan kita tengok setiap rambut orang tu keluar kat mana, tak ada. Tempat kebiasaan keluar rambut mana? Okey, katakan kat sini. Maka sini adalah tempat kita wajib ambil wudhu. Kalau sini wajib, cara kita nak cover benda yang wajib tu kita mesti lebihkan. Baru kita yakin kita cover tempat yang wajib. Maka di dalam mazhab syafi'i ini yang dikitakan sebagai Mala yatimul wajib illa bihi fahuwa wajibun. Apa-apa yang wajib tak sempurna dengannya maka ia adalah wajib. Wajib kita cuci muka kita sampai tempat tumbuh rambut yang biasa. Okey. Sekarang ni kalau tempat tumbuh rambut yang biasa kat sini, kita tak boleh hanya cuci sampai sini. Pasal apa? Kalau kita hanya cuci sampai sini, kemungkinan ada bahagian-bahagian yang kita tak cover dekat dekat sini. Jadi kita mesti cuci lebih daripada situ. Satu, jeng, satu jari ataupun dua jari Okey Ini adalah Dari atas Kemudian bawah habis dekat Dekat dagu Dekat tulang dagu Yang belakang ni Dekat bawah dagu lepas dagu Wajib tak? Tak wajib Itu bukan bahagian muka Itu bahagian bukan Bahagian muka Kemudian Daripada tepi pula Daripada tebing telinga kita ni Hujung telinga ni Maka apabila kita cuci muka, kita kena cuci daripada atas ke tepi. Kemudian ke bawah. Okey. Cuci gosok muka. Cuci dalam mata. Cuci dekat atas mata, mulut, depan semua cuci. Ini semua daripada bahagian muka. Kadang-kadang tak sedar, orang ambil uduk main ambil ciri je. Tepi-tepi semua tak cuci tepi-tepi semua tak cuci. Dan kemudian kalau dalam mazhab Syafi'i ini dipanggil aridan. Ini janggut tepi ni panggil apa? Jambang. Jambang eh? Saibun. Saibun ke jambang, jambang. Sini janggut. Mana janggut? Janggut sini. Sini janggut. Okey, sini lihyah dalam bahasa Arab. Sini lihyah. Sini saja lihyah. Sini aridan. Jambang. Okay, kalau dalam mazhab syafi'i, jambang atau dalam mazhab lain pun sekali, kita mesti cuci semua ni. Jambang semua kena masuk air. Maknanya orang kalau jambang tebal, kena gosok. Kena make sure air semua kena pada semua tempat. Kemudian kalau orang ada janggut besar, dia mesti gosok masuk dalam kalau janggut dia tu janggut yang tebal maka dia mesti gosok dan pastikan air masuk. Tamam. Jap jap jap. Kalau orang yang jam, orang yang janggut tebal sunnah dia sunnah ke wajib? Sunnah. Orang yang janggut tebal sunnah dia memasukkan air di dalam janggut-janggut dia. Takhlilul lihatul kathah dia masukkan jari dia yakni di dalam janggut dia yang tebal. Tetapi kalau orang yang janggut dia tu sikit ataupun jarang maka dia sunnah memasukkan eh, dia wajib memasukkan air ke dalam tempat janggut dia. Kemudian kita tahu tempat habis wuduk habis dekat tulang dagu. Tulang dagu dekat ujung sini. Ujung sini. Ah, ha? Kalau dagu bawa sikit pada dagu tu dah cukup. Belakang-belakang ni semua Tak payah Bukan wajib Tamam? Penting sekali kita Mengambil wuduk dengan cara yang betul Okey Kemudian Kalau kita ambil wuduk Antara perkara-perkara yang sunnah Bila kita ambil wuduk adalah Khususnya bila kat muka adalah kita melebihkan banyak daripada kepala kita. Melebihkan banyak daripada kepala kita. Naikkan air sampai kena rambut. Kemudian lepas kepala ke air, telinga. Telinga pun sunnah apabila kita cuci muka kita, kita cuci dengan telinga sekali. Kalau dalam mazhab syafi'i, sunnah cuci telinga 12 kali. Sunnah cuci berapa kali? 12 kali. Pertama sekali apabila kita cuci muka. Pasal apa cuci telinga sampai banyak sekali? Pasal telinga ni yang paling banyak buat dosa. Telinga ni yang paling banyak buat dosa. Jadi Allah SWT nak sucikan kita. Allah SWT menjadikan telinga sebagai tempat yang paling banyak sekali kena wuduk. Pasal wuduk ni apabila kena pada se sebahagian uh, anggota wuduk, maka dia akan menjatuhkan dosa-dosa. Tapi kita jangan cuci telinga 12 kali pula macam itu, tak ada. Maknanya, telinga ni akan dicuci 12 kali. Mengikut anggota-anggota yang kita cuci. Pertama sekali apabila kita cuci muka kita. Itu tempat yang pertama, telinga akan dicuci. Jadi apabila kita cuci muka, lebihkan ke atas rambut. Dan kemudian kenakan telinga. Dan make sure sini semua kena. Kemudian orang yang janggut tebal, sunnah dia masukkan air semua. Uh, sunnah dia menggunakan air semua kepada janggut dia. Orang yang janggut tipis mesti wajib dia masukkan air di dalam semua celah-celah janggut dia. Okey. Sekarang, macam mana kita nak tahu janggut tu tebal atau janggut tu tipis? Itu lagi satu cerita. Macam mana cara kita nak tahu janggut tu tebal ataupun janggut tu tipis? Janggut tu tebal adalah apabila kita tak boleh nampak kulit daripada jarak kita berkata-kata dengan seseorang. Berapa jarak kita berkata-kata dengan seseorang? Kita berkata-kata dengan seseorang, contohnya satu satu hasta ya, eh. Satu panjang macam ini. Ah, ha, itu jarak kita berkata-kata dengan seseorang. Kalau kita macam itu kita tak nampak dalam, itu janggut tebal. Kalau nampak dalam, itu janggut tipis. Ah, ha? Rabbi Firli wa tuba alaya inna ka Selepas itu, bagaimana pula Bagaimana pula kepada orang yang Masya Allah Rambut tak ada, separuh Adakah dia cuci Muka dah sampai separuh kepala Tidak dia cuci kepada sehingga tempat yang biasa orang tumbuh rambut. Kat bahagian depan. Kadang-kadang ha, kita ni dah tua, hilang rambut. Apa nak buat? Umur dah panjang. Ha, mestilah hilang rambut. Itu perkara biasa. Itu semua tanda-tanda Allah SWT nak dah sayang kepada kita. Ha, dah prepare dah. Dah tak boleh main-main lagi. Rabbifirli wa tuba'alaiya innaka antatawabur rahim. Itu cerita apabila kita mengambil wuduk bahagian muka. Kemudian kita mesti menghilangkan kalau ada taik mata. Mesti menghilangkan. Pasal takut dia akan menghalang daripada terkena wuduk. Kalau perempuan mesti hilangkan make up dahulu. Ada wake up waterproof ke? Ha? Ada make up waterproof? Kalau ada pun mesti dia cuci je lah. Jangan pakai makeup-makeup yang susah nak kena air. khususnya apabila waktu kita boleh waktu semayang. Perempuan jangan pakai makeup kalis air. Tamam. Kita mesti pakai makeup yang senang nak basuh bila, bila mengambil uduk. Kemudian, kalau pakai celak mata, kalau setakat pakai kohol, daripada ismit, tidak ada masalah. Kalau pakai celak yang dia daripada batu ismit tu tak ada masalah. Pasal air pasti akan masuk. Tapi kalau pakai yang brand-brand lain yang ada pakai minyak yang mana boleh menghalang air daripada terkena kulit maka mesti hilangkan celak tersebut sebelum mengambil wuduk. Ha, supaya tidak air menghalang apa-apa daripada sampai ke dalam kulit kita. Kemudian apabila kita cuci muka kita lakukan kita bacakan niat seperti mana yang kita dah katakan janggut rambut kemudian perempuan kalau ambil wuduk berhati-hati kalau time ambil wuduk janganlah ada di di depan laki-laki yang bukan mahram pasal apa perlukan cuci anggota-anggota kalau tak boleh tidak masih depan mahram juga depan orang yang bukan mahram juga maka dia labuhkanlah tudung dia sikit apa aja agar apabila dia mengambil wuduk tu tak nampak rambut dia. Jadi kalau dalam kat sini kita tahu bahawasanya apabila kita ambil wuduk mesti sentuh rambut-rambut kita. Begitu juga aurat di dalam mazhab Syafi'i. Walaupun aurat itu adalah atas lutut bagi laki-laki dan bagi perempuan yang mahram dengan ahli keluarganya Lutut dan ke atas okay, Atas lutut ini adalah had aurat kita Mana apa-apa yang atas lutut kita mesti wajib cover Tetapi kenapa kita cover lutut sekali? Pasal apa? Pasal kita kalau cukup-cukup cover di atas lutut dan ke atasnya Pasti kalau kita gerak sikit mesti akan nampak Jadi nak tak nak kita mesti cover lebih supaya apa kalau bergerak ke apa jadi kita akan dia takkan naik ke dalam naik ke naik ke atas ha, itu dalam mazhab Syafi'i. Abil fil wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan di dalam satu hadis apabila seseorang tu mengambil wuduk apabila dia mencuci tangan apabila dia mencuci muka dia Allah Subhanahu Wa Taala akan gugurkan dosa-dosa yang telah dilakukan oleh mata dia. Tamam. Sehingga bersih dan tidak ada apa-apa dosa yang tinggal. Kalau salah satu orang dia cuci tangan dia dan Rasulullah menyebutkan dan dosa tu jatuh dengan setiap titis air yang jatuh. Dosa-dosa yang kecil. Tamam. Kemudian apabila tangan dia melakukan dosa Kemudian dia mengambil wudu maka dosa itu akan jatuh daripada hujung-hujung jari dia. Kemudian apabila dia mencuci telinga dia dosa dia akan gugur daripada telinga dia. Kemudian apabila dia cuci kaki maka dosa akan keluar daripada hujung jari-jari kaki. sampailah Allah Subhanahu Wa Taala membersihkan ini. Ini semua dosa-dosa kecil. Ada pula dosa-dosa besar mesti bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala baru boleh hilang. Dia dosa-dosa kecil ni ada beberapa cara Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan. Saya cara yang paling hebat adalah Allah sendiri nak ampunkan dia ampunkanlah dengan tak ada sebab. Perkara kedua dengan wudhu. Perkara ketiga dengan benda-benda yang baik kita lakukan setiap hari. Benda-benda yang baik dia akan menghapuskan dosa-dosa. Perkara yang keempat adalah dengan kita pergi melakukan salat. Kita pergi untuk melakukan salat. Setiap tapak akan menghilangkan dosa kecil dan menambahkan pahala kita. Dan menaikkan kita satu darjat. Rabbi Firli wa tuma alaiya inna kanta rahim. Itu untuk muka kita. Kemudian, seperti mana yang kita katakan adalah sunnah dia melebihkan kalau boleh lebih daripada dua jari ini kerana ini akan digolongkan sebagai orang-orang yang ghurrah yang melebihkan wuduk, melebihkan tempat-tempat dia mengambil wuduk. Dan beginilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan kenal ummah dia di akhir di kiamat. Gurram muhajjalin min asaril wudu. Lebih dia cuci muka, lebih dia cuci tangan dan kaki dia daripada sebab-sebab wuduk tempat-tempat yang kena wuduk ni semua bercahaya di hari kiamat. Tamam. Kemudian apa yang sunnah dia kita lebihkan rambut kita tetapi tidaklah sampai lebih daripada setengah kepala. Kalau mengambil wudu, kemudian kita masuk dalam bab kedua cuci tangan kita. Cuci tangan kita sunnah per uh, pertama sekali tangan kanan. Tamam. Cuci Allah wajib sampai batas siku. Yang seperti mana kita kata Allah SWT katakan Ya ayuhal ladina amanu idha kumtum ila salati fangsilu wujuhakum Wahai orang-orang yang beriman apabila kamu hendak melakukan mendirikan salat kamu Maka cucilah sehingga cucilah muka kamu Wa aidiakum ilal marafiq Dan tangan kamu sampai ke siku Dan seperti mana yang kita katakan Kalau kita cuci setakat sampai siku sahaja Adakah kita yakin kita dah cuci semua tempat yang wajib? Tidak. Maka wajib kita melebihkan dia walaupun sedikit. Okey, katakanlah kita lebihkan 1 cm lah. Kalau ada lebih 1 cm, maka kita pasti kita dah cover semua tempat-tempat wuduk. -tempat ada pula sunnah dia, kita cuci sampai setengah lengan. Sampai setengah lengan. Jadi kita cuci sampai setengah lengan. Faham? cuci Kemudian apabila ambil wuduk ni sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dia mengambil wuduk tidak melebihi daripada satu mud. Tidak melebihi daripada satu mud. Dan satu mud ni berapa liter air? Lebih kurang 600 ml. Semua wuduk eh muka, tangan, rambut, kaki. Dia lebih kurang 600 atau 650 ml. Ini bila, uh, apa ni uh, bilangan air yang Rasulullah SAW gunakan untuk mengambil wuduk. Kemudian kiraan ni 600 atau 650 ml dia berbeza dengan sebahagian ulama dengan yang lain. Sebahagian kata lebih, sebahagian kata kurang. Dan sampai sekarang kalau di dalam mazhab Syafi'i tidak ada kata yang 100% sure Bagaimana uh, uh, Bilang apa ni Air yang digunakan oleh Rasulullah SAW Tapi lebih kurang yang kuat Adalah dalam 600 atau 650 ml Itu untuk wuduk Kalau mandi wajib Rasulullah SAW Kalau untuk ghusl Rasulul Jenabah Rasulullah SAW tidak memakai Rasulullah memakai satu sa' Satu sa' ni empat amdat, empat mud Maknanya kalau 650 ml kali empat adalah sama dengan 1.3, 1.4, 2.8 liter Tak sampai 3 liter air Rasulullah guna untuk mandi Untuk Rasul Kita berapa liter kita guna? Allah selamatkan Allah selamatkan Itu sunnahnya Apabila ambil wuduk dan Mandi wajib Tamam. Sunnahnya Rasulullah SAW Sekarang kadang-kadang masalah orang ambil wuduk Lebih daripada air yang Rasulullah guna untuk Mandi wajib Banyak Tamam. Apabila kita membuat cucian muka Dia panggil ghusl maknanya mesti cuci muka. Dan cuci muka ni antara kita cuci muka tanda kita telah cuci muka adalah air boleh mengalir. Itu adalah ghusl. Walaupun sekecil-kecil air mengalir beberapa titik saja itu dah kira ghusl. Okey. Kalau setakat kita tangan pegang kain basah kita gosok muka adakah itu dinamakan ghusl? Itu tidak dinamakan ghusl. Itu dinamakan masah, sapu. Itu bukan nama cuci Cuci ni macam mana kita nak tahu kita cuci Tanda dia adalah apabila ada air mengalir ha, Itu tanda cuci Tapi kalau satu orang ambil tangan macam itu Taruh ke muka itu confirm cuci ha, Kebanyakan kita ni bukan setakat kurang, Bukan sapu Memang yang terlebih-lebih cuci kita Jadi kena jimat di dalam Mengambil wuduk Rasulullah SAW mengajar kita Berjimat dengan air walaupun dekat tebing sungai Sungai mengalir Rasulullah mengalir Bukan tebing sungai Bukan air yang kat dalam kolam Kalau air dalam kolam bolehlah masuk Bolehlah Kononnya lah kita faham bahawa sini kita kena jimat Air mengalir Ambil lah satu tong pun Kalau nak ikutkan dalam, Dari segi tabiat Tidak dikira sebagai Membazir Tapi begitu pun Rasulullah Mengajar kita untuk Berjimat Dan tidak membazir air Kenapa? Ini mengajar kita akhlak kita. Bagaimana akhlak kita apabila ada air. Apabila ada banyak air. Ini akhlak Rasulullah nak ajar kita supaya kita tidak membazir. Walaupun kita ada banyak. Kita ada banyak duit ke? Ada banyak makanan ke? Ada banyak air ke? Kita tidak membazir. Mengajar tabiat kita supaya berjimat walaupun kita ada banyak. Itu adalah akhlak yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita cuci tangan kanan kita. Selepas kita cuci muka, kita cuci tangan kanan kita. Sunnah. Adakah wajib kita menyapu menggunakan tangan kita? Kalau di dalam mazhab Syafi'i tidak wajib. Tidak wajib tetapi sunnah kita menyapu memakai tangan kita. Kenapa? Kerana, Kerana itu lebih pasti bahawasanya semua anggota kita telah kena air. Kalau di dalam mazhab maliki Wajib menyapu Pakai tangan Okay Pasal apa kalau dalam mazhab maliki dia kata Kita takkan yakin bahawa kita telah cover Semua tempat wuduk melainkan kita Sapu dengan tangan kita sendiri Pasal kadang-kadang kalau ada bulu bawah bulu mungkin ada angin Ada Bubble-bubble yang kita tak nampak Yang mana kita susah nak yakin Benda tu hilang melainkan dengan Menyapu Alakulihal dalam mazhab syafi'i sunnah kita menyapu apabila kita mengambil wuduk. Contohnya satu orang dia tak nak sapu. Dia buat apa? Dia ambil muka dia dia celup dalam baldi. guncang-guncang Ha. Ah, okay. Kalau dia yakin muka dia semua dah kena, okey kenalah. Tama. Kalau dia tak yakin maka dia kena sapu. Ambil lagi baldi lain. Pasal apa? Baldi tu dah mustamal. Ambil lagi itu baldi ataupun dia masuk langsung swimming pool. Terjun sekali. Dia goyang-goyang semua. Okey, aku dah ambil wuduk. Boleh juga eh. Boleh juga. Tapi yang penting dia kena yakin semua anggota dia tu dah kena air. Kalau dia ada sedikit cak yang bahawa sini tempat tu tak kena air, maka dia pasti sapu betul-betul. Kemudian pastikan tak ada benda yang boleh menghalang air dekat atas anggota-anggota wuduk. -anggota Tidak ada najis. Kalau ada najis, hilangkan sebelum mengambil wuduk ataupun hilangkan sebelum mengambil wuduk dekat anggota tersebut dia cuci muka lepas cuci muka dia nampak ada najis kat tangan kanan dia maka dia mesti cuci najis dulu baru dia ambil wuduk dekat sebelah tangan kanan okey kemudian cuci tangan kiri perkara yang sama kemudian dia mencuci rambut dia di dalam mazhab syafi'i adalah wajib kena walaupun sehelai rambut Walaupun sehelai rambut dekat bahagian kepala. Dekat bahagian kepala. Atas sini ke? Atas sini ke? Atas sini ke? Belakang sini ke? Yang penting bukan bahagian leher. Leher dah keluar daripada bahagian kepala. Mana pula masuk leher? Apa-apa yang bawah telinga, line telinga ni adalah dikira sebagai leher. Apa-apa di bawah line telinga dikira sebagai leher. Apa-apa yang ada ke atas sini adalah kepala. Wajib paling kurang satu helai kena air. Tetapi kepala ni pula tak payah cuci. Wam sahubiru usikum. Perintah Allah Subhanahu Wa Taala adalah sapu kepala. Jadi kalau kita lap kat tangan-tangan, tangan kita dengan kain basah, kemudian kita sapu kepala, maka tak ada masalah. Tak ada masalah. Baik. Lepas sapu kepala ni anggota yang wajib eh. Apabila kita sapu kepala apa kita buat benda-benda yang sunnah mengikut apabila kita sapu kepala adalah kita sapu dengan telinga sekali. Ini dah kali ke berapa? Kali kedua. Kalau pertama kali kita cuci muka dah tiga kali, ini campur tiga kali dah jadi enam kali. Time. Apa yang sunnah apabila kita ambil wudhu? untuk cuci kepala first first kali kita basahkan tangan okey lepas tu kita letakkan ibu jari ni dekat dalam telinga perempuan ada nampak video tak ha ada tak ada TV tak ada nampak tak ada nanti tengok recording nanti tengok balik recording tamam dalam youtube ke, tak tahu kat mana nanti dapat semua dapat link kan biasa nanti minggu dapat update ha, tengok balik recording jadi ambil ibu jari okey haruk kat dalam telinga lepas tu ambil tangan macam ini, sapu sampai ke belakang satu kali dan kembali balik ini dikira berapa kali sekali bukan dua kali eh ini dikira sekali Kemudian dia cuci lagi tangan dia sikit. Bukan tak payah cuci. Basahkan je. Mungkin 3-4 titik pun dah cukup. Kemudian ambil macam ini. Sama eh. Masukkan dalam telinga kat sini. Satu kali. Kemudian pergi depan balik. Ini dikira berapa kali? Dua kali. Ini benda yang sama buat. Ketiga. Sayang rambut aku ada gel. Ha. Tengoklah. Nak sayang sunnah ke nak sayang nak sayang gel Lepas tu judge sendiri <laughs> Kalau pakai kopi ah Habis cerita Tak payah risau Gel tak gel Minyak tak minyak Betul Ikut sunnah Rasulullah Hidup senang Tak susah Style Yelah style apa nak bikin <laughs> You pentingkan style daripada sunnah Bukan haram Tapi sendiri rugilah Kemudian kali ketiga Ke belakang Dan Ke depan balik ha, Ini sunnah Cuci kepala. Apabila kita cuci kepala tadi, kita sama-sama dengan cuci apa? Cuci telinga. Dua kali tiga dah jadi enam kali. Jadi sekarang telinga dah cuci berapa kali? Enam kali. Ada sebahagian pendapat cuci, cuci telinga dua belas kali. Ada sebahagian pendapat kata cuci lima belas kali. Tamam. Kemudian Selepas kita cuci kepala, ni yang wajib eh. Maka kita cuci kaki. Okey. Ada apa lagi ke bahagian kepala kalau kita nak kena cover? Ada rambut ke tak ada rambut, kita kena cuci kepala. Bukan cuci rambut eh. Cuci kepala. Okey. Kemudian bagi perempuan, rambut yang terkeluar dari bahagian kepala, kat belakang. Dia kata dia tak nak, nak basahkan rambut dia kat sini. Pasal apa? Yalah takut apa-apalah. Dia nak cuci ujung-ujung je. Dia ada ponytail nak cuci ujung-ujung. Boleh? Tak boleh. Dia mesti cuci dekat atas apa yang ada atas kepala. Apa-apa yang lebih daripada kepala tak boleh. Bukan tak boleh cuci. Cuci pun tapi tak jadi ambil wuduk kat atas kepala. Tak jadi sapu kepala. Kemudian perkara yang seterusnya adalah yang wajib adalah mencuci kaki Apabila kita cuci kaki Apabila kita cuci kaki, kita mesti cuci semua bahagian daripada kaki dan yang paling penting sekali kita hati-hati dekat buku lali kita. Ini apa nama dia? Pukul Ini apa nama dia? kita. Ah, Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Dia kata wailul lil biminan minan nar fa asbighul wudu. Cerakalah daripada tumit-tumit yang tak kena uh, daripada api neraka maka sempurnakanlah wudu. Itu hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Bukan Rasulullah yang kata sendiri ya, itu daripada Abu Hurairah jadi bila kita ambil wuduk Kita mesti berhati-hati tumit kita Kemudian cuci sampai buku lali kita Paling kurang Itu yang wajib Kemudian yang sunnah adalah Kita cuci lebih daripada buku lali kita Sehingga setengah betis Sehingga setengah betis Itu yang sunnah Kemudian kita cuci sebelah kanan dulu Apa-apa pun bila kita ambil wuduk Kita buat sebelah kanan dulu Melainkan perkara-perkara yang kita boleh datangkan bersama Seperti cuci muka Ataupun cuci rambut Ataupun cuci telinga Tamam Ataupun cuci hidung Ataupun cuci mulut Ini semua kita tak buat kanan dulu Kemudian kiri Ini semua kita buat sama Apabila kita cuci kaki Sunnah Apabila kita cuci kaki Kita mencelah-celah Semua Jari-jari kita bila kita cuci tangan pun sama eh. Sunnah kita mencelah-celah semua jari kita. Apabila kita mencelah bahagian kaki ni, sunnah kita mencelah daripada Dari kelengkeng betul. Tapi dari bahagian mana? Atas ke bawah? Daripada bawah. Kita guna jari kelengkeng kita ni masuk dalam sini dulu kanan, bahagian kanan. Bahagian kanan jari kita Kita masuk bagi macam ni Lepas tu kita buat macam ni Lepas tu macam gini Lepas tu macam gini Jadi semua jari kita yakin kita masuk air Kalau kita masuk daripada atas Graviti ke bawah Kita punya tangan pun daripada atas ke bawah Yakin tak kena semua bahagian Jadi tak yakin Jadi kita masukkan daripada bawah Kita lawan arus Jadi Kita lawan arus pasti akan kena balik Kemudian sini. Kemudian sini. Kemudian sini. Okey, ambil wuduk Kemudian kita untuk kaki, kita jangan gunakan tangan kanan untuk cuci kaki. Kita gunakan tangan tangan kiri. Maka untuk kaki kanan pun kita guna tangan kiri, untuk kaki kiri pun kita guna tangan kiri. Lepas tu untuk sebelah kaki kiri pula kita mulakan dengan jari kelengkeng uh, Kita menggunakan jari kelengkeng kiri, Tangan kiri kita Bermula daripada ibu jari Mana ambil wuduk daripada kanan ke kiri Masuk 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 Dan masuk okay, Cuci kaki Dan jangan lupa cuci lebih daripada buku lali Kalau boleh sampai setengah betis Dan kita punya tumit jangan terlepas semua mesti cuci betul mesti cuci betul-betul. Kita dah besar-besar, janganlah kita ambil wuduk macam macam primary school punya budak-budak. Tamam, -budak. kita mesti ambil wuduk betul-betul. Kemudian itu anggota-anggota yang wajib. Kemudian yang keenam daripada yang wajib di antara wuduk adalah tertib. Tertib eh? Maknanya kita tertib wal mualah. Dua perkara datang sama-sama. Tertib -sama. tartib wal mualah. Yang pertama sekali adalah tertib. Yang mana kita mengikut apa yang Allah dah kata dalam al-Quran. Kita mulakan dengan muka, kemudian tangan, kemudian kepala, kemudian kaki. Perkara yang kedua adalah al-mualah. Yang mana kita mencucikan satu selepas yang lain. Selepas cuci muka, kita cuci tangan. Bagaimana pula apa maksud mualah satu selepas yang lain? Maksud dia mencucikan satu anggota sebelum kering anggota yang sebelumnya. Okay, kalau kita cuci muka. Selepas satu minit masih basah, masih basah. Lepas tu kita cuci tangan. Masih basah, selepas satu minit masih basah, baru kita nak cuci kepala. Masih basah anggota kepala sebelum cuci kaki, masih basah, okey cuci. Itu dinamakan sebagai al-mualah. Kemudian al-mualah ini akan ternafi apabila kering anggota sebelumnya. Contohnya satu orang dia cuci muka. Lepas lima minit baru dia nak cuci tangan. Dah kering dah muka. Baru dia nak cuci tangan. Lepas tu uh, mualah ni sunnah bukan wajib. Minta maaf. Yang wajib adalah tertib. Yang sunnah adalah mualah mencuci satu anggota selepas yang lain. Lepas kering muka baru dia nak cuci tangan. Boleh? Boleh, tapi tak dapat sunnah dia. Selepas kering tangan baru nak sapu rambut. Boleh? Nak sapu kepala. Boleh? Boleh. Tetapi tak dapat sunnah al-mu'ala. Lalu lepas kering rambut baru nak cuci kaki. Boleh? Boleh. Tetapi tak dapat sunnah al-mu'ala. Jadi mencuci satu anggota selepas yang lain. Itu adalah mualah. Okey, kita katakan tertib. Satu orang ni dia tak nak buat tertib. Dia nak buat apa? Dia nak terjun dalam swimming pool. Dia kata aku niat wuduk kerana Allah Taala. Tamam. Boleh? Boleh. Terjun swimming pool aku niat wuduk kerana Allah Taala. Terus aku keluar. Dua tiga saat pun dah siap. Boleh? Boleh. Sah. Kalau dia yakin semua anggota dia dah kena wuduk. Tak ada tertib pun? Ah ha, ini tertib kalau kita tenggelamkan badan kita dalam laut atau dalam swimming pool ataupun dalam kolam apa pun, tertib dia berlaku dalam sekelip mata. Dalam sekelip mata, cuci muka, cuci tangan, cuci rambut, cuci kaki. Kalau kita tenggelamkan semua badan kita, lepas tu kita goyang-goyangkan badan nak yakinkan semua kena, maka semua terjadi di dalam sekelip mata. Itu tertib dia. Okey. Bagaimana pula kalau satu orang nak duduk? Dia masya-Allah ada banyak pembantu. Tamam. Dia nak dia nak relax dia kata aku malas nak ambil wuduk, tapi aku kena ambil wuduk jugalah. Okey, apa kau nak buat? Aku macam gini je Aku keluarkan kaki aku, aku keluarkan tangan aku. Satu okey, dalam masa yang sama, empat orang membantu. Dalam situasi yang sama, aku niat lepas tu kau satu cuci muka, satu cuci tangan. Satu sapu kepala, satu cuci kaki. Semua buat on the spot at one time. Sah? Sah ke tak? Mana boleh sah? <laughs> Pasal tertib tu tak yakin. Siapa yang datang dulu, siapa yang datang? Kemudian. Kenapa pula kalau dalam tenggelam boleh yakin? Pasal dalam tenggelam tu pasti kena. Dan semua kena dan dia berlaku satu satu selepas yang lain dalam sekelip mata sekelip mata sekelip mata. Tetapi kalau dalam kalau dia ada empat membantu nak cuci dia nak relax semua macam itu Itu tidak sah Maka cucilah satu membantu cucilah muka dia dulu Second baru cuci tangan Lepas tu baru sapu kepala Lepas tu baru cuci kaki tak, Jadi tertib dalam mengambil wudu penting sekali Bagaimana pula Tengah ambil wudu aku cuci muka Aku cuci tangan Tiba-tiba aku cuci kaki aku lupa kepala aku apa aku nak buat? Aku kena mula balik daripada wuduk aku semua? Tidak perlu. Mulakan balik daripada mana yang tertinggal. Apa yang tertinggal? Kepala. Okey, cuci kepala lepas tu cuci kaki. Apa-apa yang selepas tertinggal tu pun kena buat juga. Apa-apa yang selepas tinggal pun kena buat juga. Kalau dia dah tertinggal cuci kepala tapi dia cuci kaki. Dia lupa nak cuci kepala, maka dia perlu cuci kepala kemudian cuci kaki. Okey. Itu cerita pasal benda-benda yang wajib di dalam wudu. Kemudian Apa lagi? Yang kita nak sebutkan tentang wudu. Kita dah sebutkan ghurrah ghurrah dan at-tahjil. Kita dah sebutkan. Itu bahagian-bahagian wajib wudu. Ha, itu bahagian-bahagian wajib wuduk. Kemudian bahagian-bahagian sunnah wuduk. Yang pertama sekali kita baca bismillah at-tasmiyah. Kita melakukan kita baca bismillah. Kullu amrin zibalil la yubda'u bi fa huwa abtar. Seperti mana yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap perkara yang penting di dalam Islam yang mana tidak dimulakan dengan bismillah, dia itu terputus. Terputus daripada daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya rahmat tu kurang. Bukan benda tu tak sah atau bukan benda haram atau berdosa tetapi benda tu dia punya rahmat dia kurang. Kita membaca bismillah. Kemudian kita memakai siwak. Perbezaan di antara berapa ulama di mana kita pakai siwak sama ada sebelum kita mengambil wuduk ataupun apabila kita cuci mulut Ha, kalau Imam Ibn Hajar Al-Haytami dia kata kita mengambil siwak, memakai siwak sewaktu kita mencuci mulut. Sewaktu kita cuci mulut. Ini antara sunnah-sunnah yang kita lakukan. Eh. Ini bukan semua sunnah yang kita lakukan di waktu itu. Ini antara sunnah-sunnah yang kita sebutkan ini antara sunnah-sunnah yang kita boleh lakukan apabila ada pun semua sunnah-sunnah mesti belajar panjang lebar di dalam buku-buku fikih yang lebih lebih besar. Kemudian melakukan memakai siwak. Kalau tak ada siwak, kita pakailah berus gigi. Kalau tak ada berus gigi, kita pakai apa-apa yang kasar. Apa-apa yang kasar. Sabut kelapa ke? Pakai kain ke? Apa-apa yang kasar. Yang boleh menghilangkan kekotoran di dalam mulut. Rabbi firli wa tuba'alaya innaka antatawabur rahim. Kemudian Selepas kita mencuci mulut kita mengkomor al-madhumah sunnah kita komor mulut. Selepas komor kita sunnah melakukan alistinshak alistinshak tu mencuci hidung. Mencuci hidung uh, adalah sunnah melainkan waktu kita berpuasa itu adalah haram cuci hidung melebihi melebih-lebihi. Rasulullah SAW berkata wabaligh fil wabalir fil istinshaq illa an takuna saima. Lebih-lebihkan bila kita melakukan istinshaq melainkan kau ni sedang berpuasa. Seperti yang dikatakan oleh Rasulullah SAW. Kalau kita berpuasa, kita pakai jari sahaja, masukkan air dan keluarkan itu sahaja. Jangan kita sedut. Dan sunnah apabila kita mengambil wuduk, kita sedut air. Kalau orang yang tak biasa, sakit otak. Sakit apa? Sakit otak. Sakit kepala. Tempat dia lebih kurang kat otak situlah. lah. Disedut, Lepas tu buang balik. Jangan biarkan alam je. Buang balik. <laughs> Problem nanti. Ini semua bersihkan semua rongga-rongga kita. Rongga telinga, rongga hidung dan juga rongga tekak. Apabila kita melakukan istinsyak. Dia membersihkan semua rongga. Pasal apa rongga-rongga ni terbuka? Rongga telinga, rongga hidung, rongga mulut tekak ni, rongga terbuka. Jadi kita membersihkannya. Kemudian keluarkan balik. Kalau keluarkan pun, kalau masukkan kuat, buang pun kuat. Jangan lebih tiga kali. Istinsyak. Sunnah kita melebihkan istinsyak, tapi jangan lebih tiga kali. Apa-apa anggota wuduk yang kita buat lebih daripada tiga kali, yang pertama sekali dikira sebagai membazir, dan dia juga jatuh di dalam makruh. Apa-apa yang lebih daripada tiga kali. Kemudian kalau sewaktu berpuasa kita tak melebihi di dalam istinsyak ataupun kubur okey kemudian kalau kita tak lebih tiga kali kita tidak melebihi di dalam istinsyak ataupun kubur tetapi termasuk satu dot air katakan Tertelan Satu titis air Maka itu tidak membatalkan wudhu Tetapi kalau kita buat kali keempat Eh batalkan puasa Kalau kita buat kali keempat Walaupun kita tak melebihi Di dalam komor dan juga sedut Okey Tapi termasuk Ia membatalkan puasa Pasal apa? Dia dah tak masuk bahagian sunnah lagi Dia dah masuk dalam bahagian makruh maka ia akan membatalkan hulu. Okay. Jadi kita kena berhati-hati khususnya sewaktu puasa. istishak, kita sedut air dan buang balik. Dua kali buang balik, tiga kali buang balik. Jangan buat lebih daripada tiga kali pasal apa? Buat lebih daripada tiga kali tisu-tisu kita adalah makan rosak dan banyak sebahagian orang boleh berdarah. Ha, memanglah berdarah. Kenapa? Tiup, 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 tiup. Sudut, tiup, sudut, tiup, sudut, tiup. Mana tak rosak kita ni tisu kat dalam. Tisu dalam ni tipis. Tisu dalam hidung. Itu apabila kita mengambil wuduk. Sunnah kita melakukan alistinsyak. Selepas kita melakukan alistinsyak, oh, first kali kita ambil wuduk, kita lupa nak cuci tangan. Cuci tangan sampai pergelangan. Ada pula cuci tangan bila kita selepas cuci muka tu, daripada hujung jari sampai ke siku dan lebih sikit. Okey. Itu yang wajib. Maka waktu wajib cuci tangan tu kita mesti juga cuci tangan uh, tapak tangan kita dan celah-celahnya. Sebelum kita ambil wuduk, sunnah kita cuci first kali selepas kita baca bismillah, selepas kita memakai siwak ataupun sebelum kita pakai siwak kita cuci tangan. Tiga kali. Sehingga pergelangan tangan. Zahirul kaf wa kaf. Okay, zahir uh, tangan kita dan juga batin tangan kita. Ini dia panggil batin. Apa-apa eh? yang tersembunyi. Tapak tangan kita dia panggil batin al-kaf. Bukan tapak tangan kita dia panggil sebagai zahir al-kaf. Dalam bahasa Arab. Cuci tangan kita sebelum kita mengambil kumur. Cuci hidung. Mubalik fil istinsyaq illa an takuna sa'iman. Melebih-lebihkan kumur dan juga istinsyaq tapi tidak lebih daripada 3 kali. Kemudian kita bila cuci muka kita dah sebut sunah-sunah dia. Kemudian kita cuci tangan kita dah sebut sunah-sunah dia. Kemudian kita cuci kepala kita dah kita dah sebut sunah-sunah dia. Selepas cuci kepala kita cuci telinga. Sunnah kita cuci telinga. Bila kita cuci telinga ada beberapa perkara yang sunnah kita lakukan apabila kita cuci telinga. Kita basahkan tangan kita. Okey. Kemudian, first kali kita masukkan jari telunjuk. Kita jalan mengikut, apa punya telinga ni? Apa? Mengikut bentuk cuping telinga. First kali kita masukkan sini. Kemudian kita naik pelan-pelan. Mengikut dia. Eh? Ikut dia ada di jalan dia. Dia ada di jalan raya dia. Ikut dia. Ikut. Memulai ikut naik belakang Lepas tu keluar sampai kat luar sini Bosok sampai sini Itu first kali Lepas tu Kita ambil yang sini Kita bosok belakang tangan kita Belakang telinga kita Okey Kemudian Kita mengambil jari telunjuk Eh jari telunjuk jari apa Kongking kita masukkan ke dalam. Selepas itu kita, kita buat macam ini. Itu beberapa perkara yang sunnah apabila kita ambil wudhu. First kali kita cuci dulu. Ambil jari telunjuk kita. Cuci dulu apa yang ada kat sini semua. Selepas tu kita ambil ibu jari. Kita gosok keluar. Kita ambil jari kelengkeng. Kita masukkan. Selepas tu kita ambil tapak tangan kita. Okay. Ini benda-benda ni. Saintis kata benda-benda yang kita lakukan apabila kita ambil wuduk apabila kita cuci telinga dia mencerdaskan akal kita. Jadi kita buat perkara-perkara tu bila kita ambil wuduk. Tiga kali. Bila kita cuci satu kali cuci tangan tu kita gosok telinga lepas tu pakai ibu jari belakang lepas tu pakai kelekin tu bersul. Okay. Kalau di dalam asal mazhab Syafi'i pula makroh kita cuci leher kita. Tetapi dalam mazhab Hanafi adalah sunnah cuci leher. Okey. Tetapi ulama-ulama kita walaupun mazhab Syafi'i mereka suka selepas dah cuci telinga mereka okey. Supaya tak nak masuk dalam bahagian makruh boleh membazir, mereka buat apa? Ambil bahagian belakang tangan gosok leher. Tamam. Ambil bahagian bakal pasal apa bila kita cuci telinga kita pakai bahagian belakang tak? Tak pakai. Kita cuma pakai bahagian tapak tangan. Jadi selepas kita dah pakai habis tapak tangan kita semua dah pakai. Ini dah pakai, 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 tinggal belakang. Belum pakai lagi. Gosok bahagian leher. Selepas gosok leher, setiap kali cuci telinga tu gosok leher. Setiap kali cuci telinga gosok leher. Setiap kali cuci telinga gosok leher. Baru kita masuk dalam cuci kaki. <coughs> Kemudian apabila kita mengambil wuduk ni, penting sekali kita mengingati diri kita bahawasanya kita akan berjumpa Allah Subhanahu SWT. Miftahus salah al-wuduk. Imam Ghazali dia menekankan bahawasanya kunci wa salat ini adalah wuduk. Salah satu orang kalau nak khusyuk di dalam salat dia, dia mesti khusyuk di dalam wuduk dia. Dia mesti tahu apabila dia melakukan perkara ni, dia buat apa ni. Dia tengah sediakan diri dia untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka penting sekali dia menghadirkan diri apabila dia melakukan wuduk. Kemudian apabila dia melakukan wuduk, apa yang kita nak sebutkan tadi? Sunnah kalau di dalam mazhab Syafi'i, kalau tidak ada perkara-perkara yang memudaratkan dia, janganlah dia mengambil kain dan mengelap mengeringkan anggota-anggota wuduk -anggota kerana apa ini semua bekas-bekas ibadah dan makruh kalau tidak ada sebab dia mengambil tawal ataupun benda kain mengeringkan anggota-anggota wuduk -anggota dia ini semua kesan-kesan daripada ibadah tetapi kalau takut kerana terlalu sejuk ataupun dia boleh mendatangkan penyakit dekat tangan anggota-anggota kulit dia Maka tidak ada masalah kalau dia mengelap anggota-anggota wuduk dia. Baik. Selepas kita mengambil wuduk, apa satu perkara saya nak sebutkan tadi? Betul-betul saya lupa. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Janganlah kita berkata-kata. Selepas kita mengambil wudu, kita, kalau sewaktu mengambil wudu, janganlah kita berkata-kata sehingga kita dah baca doa selepas mengambil wudu. Yaitu asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Ada pula ulama suka tambah wa ja'alni min ibadikas salihin. Itu doa selepas wudu. Siapa-siapa yang membaca doa selepas mengambil wudu, Allah Subhanahu wa taala membuka semua lapan pintu syurga untuk dia. Tamam. Semua lapan pintu syurga untuk dia. Selepas kita mengambil wuduk, sunnah kita melakukan dua rakaat salat sunat wuduk. Sunnah kita melakukan dua rakaat salat sunnah wuduk. Baik, aku tak nak lakukan dua rakaat salat sunnah wuduk. Pasal apa? Aku nak semayang zuhur terus. Apabila kita lakukan semayang zuhur, ini dikira sebagai salat tatawu'uk. Salat nafilah. Ini salat sunnah yang boleh masuk di dalam salat-salat yang lain. Yang mana apabila kita lakukan salat contohnya, selepas kita mengambil wuduk, terus kita semayang fardu'. Tetapi kalau kita masukkan dalam salat kita yang fardu tu niat kita salat sunat wuduk sekali dia akan terkira dimasuk. Dan bukan semua salat sunat eh macam itu. Ada sebahagian salat sunat boleh masuk, ada sebahagian salat sunat tak boleh masuk. Dan dia kalau dalam fikih ni dia kira sebagai salatul maqsudah atau salat ghair maqsudah. Salat tu patut berlaku atau uh Contohnya salat-salat yang gair maksudah Yang boleh masuk di dalam salat lain adalah Seperti salat sunat wudhu Salat tahiyyatul masjid ha? Salat hajat Ataupun salat taubah Ataupun salat istikhara Ini jenis-jenis salat yang boleh masuk di dalam Salat-salat lain Salat duha tak boleh masuk dalam salat lain Salat qabliyah dan ba'diyah tak boleh dimasuk dalam salat lain. Salat isyrak Perbezaan di antara ulama Sebahagian ulama kata boleh masuk di bawah duha Dan sebahagian kata tak boleh masuk bawah duha Salat witir tak boleh masuk dalam bawah salat lain Salat tarawih tak boleh masuk dalam salat lain Ini salat maksudah Yang mana tujuan salat tu dilakukan agar ditunjukkan salat tu dilakukan Tetapi kalau salat sunat wudu Boleh dimasukkan di bawah apa-apa salat sekalipun Salat tahiyatul masjid Aku bila masuk masjid ni tapi aku nak lakukan qabliyah subuh. Perlukah aku lakukan salat tahiyatul masjid dahulu baru aku nak lakukan salat qabliyah subuh? Bukan satu benda yang perlu tetapi kalau nak lakukan teruskan. Kalau dia nak lakukan mula-mula uh, tahiyatul masjid dulu. Baru dia nak lakukan qabliyah subuh, boleh, tak ada masalah. Tetapi kalau dia nak masuk masjid dia lakukan qabliyah subuh. Dalam qabliyah subuh tu dia masukkan salat sunat wudhu. Dalam qabliyah subuh tu dia masukkan salat tahiyyatul masjid. Boleh? Apa? Boleh. Nak hajat sekali boleh. Nak istikhara sekali boleh. Empat salat sekali masuk bawah satu salat. Dia terus lakukan lima. Dan pahala akan ditulis baginya sebagai lima salat. Tetapi dua rakaat. Bukan sepuluh rakaat. Ha. Jadi kita kena faham dalam tu. Rabbi firli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Allahu Rabbil la usyriku bi ahada. Itu cerita pasal bab wuduk. Cerita pasal bab wuduk je pun kita dah sampai ke penghujung masa. Kita minta Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita antara orang-orang yang mengambil wuduk dengan betul. Wuduk zahir dan wuduk batin. Jangan kita orang fikir Uduk yang penting hati je Yang zahir tak apa Allah SWT lihat pada hati Allah SWT lihat pada zahir Allah SWT lihat pada hati Dua-dua Jangan kita main pakai hati-hati-hati Benda-benda zahir semua kita tak jaga Itu itu satu benda yang kita penting Kita kena ambil tahu pasal zahir Kita kena tahu ambil pasal hati al firli wa tuba'alayya Innaka anta tawabur rahim Assalamualaikum Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Apakah hukum Memandulkan kucing Ini soalan Bagus sekali Ini soalan Bagus sekali Allah Subhanahu Wa Ta'ala berkata Wala umanniyannahum Wala amurannahum Wala yubattikunna fil an'am Tamam Fala yugayirunna khalqallah Allah SWT berkata Janganlah mereka mengubah ciptaan Allah SWT Maka tak boleh memandulkan kucing Tak boleh memandulkan kucing Kucing ni siapa punya? Allah punya Kita jaga sahaja Tak boleh memandulkan kucing Kalau tak ada sebab-sebab yang memudaratkan kucing Kalau contohnya kucing tu sakit Kalau kita tak mandulkan Boleh mati kat Boleh dia boleh mati Maka baru boleh kita mandulkan kucing kalau tak ada sebab Kasih kucing tu pil Kasih kucing tu potong Tak boleh Apa hukum dia? Tak boleh Ini larangan daripada Allah Subhanahu SWT Tak boleh kita memandulkan Kucing ke Semua tak boleh Kecuali Kambing Ataupun binatang-binatang ternakan Pasal apa? Ada sebab dia Dia orang mengeluarkan uh, Apa dia? Makan susu. Jantan punya tempat proses tu. Tamam. Dia punya uh, telur dia. Dia keluarkan. Untuk apa? Menggemukkan kambing tersebut. Itu ada tujuan. Tak ada masalah. Tetapi kalau tak ada tujuan, tak boleh. Tak boleh. Di dalam Islam, tidak boleh. Binatang tu Allah yang punya. Dan larangan datang daripada Al-Quran. Ha? Rabbil Firli wa tuba'alaya innaka antatawabur ada soalan lain? Nah, ini yang kita nak sebutkan. Saya lupa. Ini yang kita nak sebutkan. Doa apabila kita melakukan cuci anggota-anggota wuduk. Ini disebutkan dalam Bidayatul Hidayah Imam Al-Ghazali. Last week kita ada homework tak? Tak ada eh. Saya lupa nak tanya. Jadi ini next week punya homework. Apa? Cari doa-doa tersebut dan kalau boleh tulis. Okey, next week tulis dulu. Minggu kedua nanti hafal insya-Allah. Ha, nanti kita cuba kita pun kita cuba buat cara apa yang kita boleh buat tulis ke apa ke. Tapi yang penting semua orang cari dalam mana? Bidayatul Hidayah. Nah, dalam Bidayatul hidayah, Imam Al Ghazali ada sebutkan doa doa kita baca ketika wudhu. Sunnah kita tidak berkata-kata, tetapi tidak ada masalah kalau kita membaca doa. Ha? Ada pula sebahagian ulama kata ini hadis da'if atau apa semua. Di dalam dekat darul Mustafa ada satu budak ni dia hafal semangat hafal doa doa ambil wudhu. Tiba-tiba bila dia hafal doa ambil wudhu, ini terjadi pada guru saya. Tapi guru saya ini sangat tawaduk. Dia cerita, dia cakap ada satu pelajar Darul Mustafa tu. <laughs> dia tak nak sebut dia sendiri. Jadi, <laughs> tetapi saya rasa benda yang dia tak boleh lupa lah. Pasal apa? Kita dengarkan cerita dia kenapa. Bila dia dia hafal doa-doa ambil wudhu. Sewaktu tu dia baru permulaan belajar ilmu. Jadi bila dia menghafal doa tersebut dah semangat, tiba-tiba bila pergi kelas mengajar, guru kata ini daripada hadis-hadis do'if. Tapi memang boleh kita lakukan dengan dalam bahagian fadha'il amal. Kemudian dia pun rasa macam terganggu. Aku pernah pernah hafal semua. Kenapa hadis daripada hadis dhaif? Lepas tu dia pun macam terganggu. Dia terfikir-fikir sampai dia tidur pun terfikir-fikir. Macam mana hadis dhaif? Aku dah hafal hafal pernah pernah. Aku lakukan dah bertahun-tahun. Kenapa daripada hadith? dia tidur malam tu dia mimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil wuduk dengan membaca doa-doa semua tersebut. Tamam. Itu barakah menjaga sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi dia tak pernah cakap nama dia pun. Saya dapat tahu daripada orang lain. Kau tahu dia cakap macam Saya tak sebut, saya tak nak sebut nama dia lah. Siapa dia pun tak nak. saya rasa dia tak nak orang tahu. Kalau dia nak orang tahu dia dah sebut dah nama dia. Dia yang mimpi tapi dia sendiri sebut apa? Ada satu pelajar dalam Mustafa dulu. Masya-Allah tabarakallah. Assalamualaikum Ustaz. Antara adik beradik aurat pusat, aurat pusat hingga lutut. Tapi kalau pakai seluar ketat, kira dosa ke depan adik beradik. Apa ni? XXA. <laughs> tak tahu. Yang penting, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Memang aurat antara beradik-beradik pusat hingga lutut. Seperti mana yang kita katakan syarat dikira tutup aurat itu adalah tak nampak bentuk badan dan juga tak nampak warna kulit. Kalau boleh menampak bentuk badan, itu bukan tutup aurat. Jadi maknanya memang tak boleh pakai benda ketat-ketat walaupun di antara adik-beradik. Ha? Hanya dibenarkan di antara suami, isteri sahaja. Mak bapak dengan anak pun tak boleh. Mak bapak, oh bapak pakai sulap pendek kalau bapak relax je. Anak-anak aku nampak. Tak boleh, haram. Ini antara satu perkara yang Habib Ali bin Jaafar al aidrus suka tegur orang. Jangan pakai seluar pendek dalam rumah depan anak-anak. Ha? Jangan pakai seluar pendek di dalam rumah depan anak-anak. Tak boleh. Dalam bilik dengan isteri, itu suka hati kau. Itu suka hati. Dengan isteri tak ada masalah. Tetapi dengan anak-anak, dengan adik beradik dengan apa semua tak boleh. Habis dia cakap, apa uh, pelik, ya? ya. Kadang-kadang ada ibu bapa yang tak rasa segan ya anak-anak dia orang pakai benda ketat-ketat anak perempuan ke, anak laki ke. Pakai kat rumah, pakai boxer je jalan. Suka-suka. Uh. Tak faham? Mana boleh? Mesti tutup aurat. Ajar anak pakai kain. Dalam kain, pakai seluar. Ajar anak macam mana nak tutup sebaik-baiknya bentuk-bentuk badan apa semua. Mesti cover 100%. Tak faham? Ha, pakai lengan pendek itu tak pulang lah. Pakai lengan pendek ke apa ke. Tapi tutup aurat mesti tutup aurat di antara ahli keluarga. Tak ada aku tak ada syahwat pun anak aku. Memanglah anak kau tetapi bukan isteri kau. Ha, apa yang menyebabkan benda-benda sumbang mahram semua berlaku? Ini je. Tak jaga. Main buka je Rabbil firli wa tub innaka anta tawwabur rahim. Ambil wuduk di dalam tandas. Boleh ke tak boleh agak-agak? Boleh, sah, tak ada masalah. Cuma dekat dalam tandas kita jangan baca, jangan sebutkan nama Allah SWT. Kecuali satu je kita boleh sebut dalam tandas. Doa apabila kita istinja. Doa kita melakukan istinja. Itu sahaja yang boleh kita baca dalam tandas. Selain daripada doa istinja, kita tidak boleh menyebut nama Allah Subhanahu wa ta'ala Apa batas aurat isteri dengan ahli keluarga suami? Apa batas aurat isteri dengan ahli keluarga suami? Ahli keluarga suami Mesti cover uh, Itu mahram Itu bukan mahram Kena cover aurat dia Pakai semua tutup Habis Jangan tunjuk apa pun tak boleh. Tak boleh. Saya ada isteri. Lepas tu saya ada adik-beradik lelaki. Boleh ke isteri saya salam dengan adik-beradik lelaki saya? Tak boleh. Kena tutup aurat. Kena tutup aurat. Pasal apa? Pasal kalau contohnya saya meninggal ataupun saya ceraikan isteri saya. Lepas tu isteri saya dah habis iddah dia. Adik-beradik saya antara satu atau satu mereka, boleh kahwin dengan isteri saya? kerana itu bukan mahram. Kalau abang yang hadir di muka di antara had lu termasuk 사이بن. Masuk 사이بن. Yes. Kalau saya panjang, kalau ada yang tarik ke belakang, tak kena 사이بن ni. 사이بن tu tengoklah dekat bahagian mana. Kalau dia dah basuh bahagian belakang kepala dah tak payulah. Dia yang penting bahagian depan. Apa-apa yang ada bahagian muka. Apa yang dah keluar daripada bahagian muka dah tak perlu. Apa hukum mengasingkan kucing daripada ibu dia? Tengoklah memudaratkan atau tidak. Kalau kucing tu boleh mati, jauhkan dari anak tu daripada ibu dia, maka kalau memudaratkan daripada segi apa pun maka kita tak boleh asingkan. Kalau tak memudaratkan maka tak ada masalah. Ustaz, kalau di antara anggota ada yang luka, patut kena balut, doktor cakap tak boleh tu Ini bab belajar Jabirah. Babul Jabirah di dalam wuduk kalau ada balutan dekat tangan, kemudian doktor kata tak boleh kena wuduk dekat tempat tu. Maka bagaimana nak lakukan? Yang pertama sekali kalau bab kalau luka itu dekat muka dan juga tangan, maka wajib qada solat. Apa-apa yang ada di muka dan tangan, dia wajib qada solat. Tamam. Luka itu dekat tangan ataupun dekat muka, wajib qada solat. Maka apabila kita lakukan wuduk, apa perlu lakukan? Maka kita yang penting yang pertama sekali kita tengok Uh, anggota tu yang tidak boleh kena air. Tamam? Yang first sekali kita wajib kita masih wajib mencuci tangan dan muka bahagian yang boleh dicuci. Akan tetapi dalam masa yang sama kita juga mesti lakukan tayamum. Ini khusus kalau bahagian muka dan tangan. Kalau kaki tu lain cerita ya. Eh? Tetapi kalau muka dan tangan kita wajib lakukan tayammum. Kalau ada luka. Okey, kita cuci separuh tangan je. Pasal apa? Lagi separuh sakit. Kita cuci separuh. Jadi kita nak lakukan tayammum tu bila? Lepas kita wuduk atau sebelum kita wuduk? Dua-dua boleh. Nak lakukan sebelum wuduk pun boleh, nak lakukan selepas wuduk pun boleh. Tetapi yang pertama sekali, kalau dah sama dekat muka dengan atau tangan, wajib dua perkara. Yang pertama wajib tayammum. Yang kedua wajib qadak salat. Ha. So, Ustaz, sebagian, just sabu, kena takkan, kena apa sabu kat balutan apa jadi? So, just, kena basuh, kena. Tak, tak. Sabu kat balutan tak jadi apa-apa. Dia mesti kena kulit. Tapi kalau dah tak boleh kena kulit, maknanya kita buat apa? Kita temu. Bagi sunat-sunat wudhu adakah perlu pada tertib? Kalau kita ikut uh, soalan bagus. Adakah perlu kepada tertib? Yang sunnah ni dikira sunnah kalau kita mengikut tertib. Kalau tak mengikut tertib, adakah dia dikira sunnah? Saya tak tahu. Kena find out. Naam. Ini lagi satu perkara saya nak sebutkan. Kalau pakai khuf untuk kaki. Salam. Kalau berapa? Masya Allah. Kalau pakai khuf untuk kaki. Adakah macam mana pakai khuf? Khuf ni kalau bagi orang yang tak bermusafir, dia boleh pakai khuf selama dua, satu hari, satu malam. Maknanya kita kira 24 jam Kalau yang bermusafir Dia boleh pakai sampai 3 hari Lepas 3 hari dia mesti buka khuf dan Cuci kaki dia saja. Kalau dia dah ada wuduk Kalau dia belum ada wuduk Maka dia mesti cuci semua anggota dia Khuf ada syurut-syurut dia di dalam Madhab syafi'i Yang pertama sekali Dia mesti kalis air yang kedua, dia mesti melebihi buku lali. Yang ketiga, boleh kita menjalan dekat atas khuf tersebut tanpa kasut. Dan dia tak akan hancur. Macam kalau sekarang ni kita pakai apa? Leather ataupun PVC leather. Ha? Kalau mazhab maliki, kena leather juga. Tak boleh selain daripada PVC leather. Kalau mazhab syafi'i, kalau kaca pun boleh. Kalau boleh, jalan atas khuf tersebut. Ha. Yang penting kita cover yang penting pertama sekali kalis air. Yang kedua cover buku lali. Yang ketiga dia mesti boleh jalan dekat atas dia. Yang keempat kita dah ambil wuduk sebelum pakai khuf. Dah ambil wuduk sebelum pakai khuf. Yang kelima dia ada lima perkara. Yang kelima air dia tak masuk daripada selain daripada bahagian atas sahaja. Ataupun tali-tali dia yang ikat. Maknanya air kalau setakat masuk dalam bahagian, daripada bahagian atas, memang air masuk pun dalam bahagian atas. Kita tak boleh lari. Ataupun tempat-tempat yang kita ikat. Contohnya kalau pakai tali, air masuk daripada situ sahaja. Tak masuk tempat lain. Ataupun daripada zip, air itu akan hanya masuk pada zip. Maka itu diampunkan. Itu tak ada masalah. Ini lima syarat memakai khuf. Bila dah pakai khuf Kalau wuduk batal Maka kita ambil wuduk segala anggota sama sahaja Tetapi kalau dah sampai bahagian kaki, kaki kita lap Atas Tak payah lap pun tak apa Walaupun setitik air taruh je Dah cukup Cukup untuk kita dalam bahagian khuf Kita cuma taruh satu titik air sebelah kanan kat bahagian atas kaki ya, Bukan bawah kaki Yang wajib adalah atas kaki Sunnah bawah dan atas Yang wajib adalah bahagian atas kaki Walaupun satu dot Satu belah kanan Satu belah kiri Selepas 24 jam dah habis Kalau dia ke dalam keadaan berwuduk Maka apa yang dia perlu lakukan Dia buka hoof Dan cuci kaki sahaja Cuci kaki kanan Cuci kaki kiri Kemudian pakai balik hoof Sambung lagi 24 jam kalau dia bermusafir boleh tahan sampai 72 jam. Allah marabbila usyriku bihi ahada. Kemudian sunnah bila dia menyapu khuf tu dia pakai dua tangan. Satu bawah kaki, satu atas kaki. Yang bawah kaki dia memakai jari dia. Yang atas kaki pun dia pakai jari dia. Tak pakai tapak tangan. Pakai jari. Maksudnya dia basahkan sikit tangan dia dengan air. Lepas tu dia sapu bawah khuf ni. Tangan kiri bawah khuf. Tangan kanan atas khuf. Dia sapu macam itu. Cukup. Dengan jari dia jarak. Sapu. Tangan kiri bawah khuf. Tangan kanan atas khuf. Dia sapu khuf. Yang yang tangan kiri tu daripada depan ke belakang. Yang tangan kanan tu daripada depan ke atas. Habis. Itu cara sunnah Sapu khuf. Itu sunnah yang sempurna.